Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mari kena set out untuk Bali ha ni. Atu set out ni ha ni. Ha sibuk nak set out ni. Ha. Ha ni dua ni ni. Set out. Oh. Siapa bola? Tagori. Ha. Okey. Air dah sampai. Tagori pun dah nak habis. Ha dah. Laku-laku. Hari ni kita mari lepaskan hajak budak bandar ni, budak cerdik ni. Biasa dapat mie kedua Biasa dapat A semua ni. Biasa semua dapat A ni, ya, budak ni, budak bandar ni. Ha. Hari ni dia tutup hari ni. Ha, nak makan set out dia kata. Set out macam mana pedas kak? Macam mana pedas? Cepat kak? Pedas set out macam mana? Macam mana best? Set out? Oh pedas-pedas. Okey, air ni slow habis ni main atas dah kita ni. Haa, ni slow kita. Hai Melo, kakak kata Melo. Hello. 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 Salam kita hari ni, kita minum. Ni slow, ni slow bank. Haa, ni slow bank dah. Haa, dah sampai dah. Itu dia. Ah, ni sotong celok tepung sama nasi. Okey. Ha. Abah ni nak saya. Ah, lepas ni mulut kakak pedah-pedah-pedah. Adik brother kita ni. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban amin. Okey, hari ni kita makan dah. Makan set out dah. Ha, ni set out kita ni. Ha, sah. Okey, set out ni kita peruh lima dah. Buah lima. Bagi dia cam dia tu dan nala.